Jadi kita nak memahami hadis-hadis Nabi Dan nak berpegang Dan nak mengikuti akidah salaf ini Salah satu caranya kita mempelajari akidah sunnah Suatu risalah, satu buku yang ditulis oleh Imam Ahmad bin Hanbal Dan Imam Ahmad bin Hanbal ini Kehebatan beliau dan jasa beliau ini Begitu besar Di dalam nak mengenengahkan akidah sunnah ini Sehingga dia dipenjarakan beberapa lama dan dia disebat di dalam penjara. Oh, Imam Ahmad ni masa dia ada dulu orang tak apa, apa nak respect dia. Kerajaan yang dipimpin oleh golongan Mu'tazilah tangkap dia, sebat dia, seksa dia. Ulama-ulama yang sewaktu dengan dia kutuk dia, caci dia, hina dia. Mereka ulama ketika itu makan upah dengan kerajaan uh, yang menganut ideologi Mu'tazilah. Sehingga di saat dia nak disebat itu, ulama-ulama pujuk dia supaya mengaku Al-Quran itu adalah baharu, bukan kodim. Jadi pada masa itu, ulama sendiri pun kadang -kadang ada yang nampak bahawa pegangan akidah salah ni betul. Tapi ada yang tak berani. Dan ada juga yang menganu pemikiran, pemikiran apa dia, Mu'tazilah. Mu'tazilah itu adalah anutan kerajaan, anutan pemerintah. Lalu disebarkan dengan begitu pantas, begitu cepat pegangan akidah apa dia, Mu'tazilah ini. Sebab itu kita tengok kalau kita baca sejarah Imam Ahmad bin Hamba dan semua ulama-ulama ahli sunnah ini sangat dahsyat mempertahankan akidah ahli sunnah. Akidah yang dipegang oleh Rasulullah, para sahabat dan juga tabi'in. Setelah dia di dipenjara, dicaci, dikutuk, dihina dan disemak. Lalu dia mengeluarkan satu kata-kata yang sangat masyhur yang semua orang Islam tahu. Dia kata, Laus, sakatal la alimu fal jahilu yajhan famata yatabayyanul bila orang alim itu berdiam diri kerana nak berdiam iza sakatal alimu apabila orang orang alim itu diam takyatan kerana nak berlepas diri ha, kalau kalau kau cakap benar orang marah orang penjara seksa dibunuh diberi tindakan diberi tekanan kalau orang alim bersikat nak lepas diri macam tu tak ada orang yang nak bangun nak menegakkan kebenaran berani tampil ke depan famata haq bila lagi kebenaran akan terbukti kebenaran akan terserlah semua orang ambil ambil jalan taqiyah nak berlepas diri takut kena ada saya dah sebut banyak kali dalam kuliah di sana kena ada rijal pejuang-pejuang kita nak pelajar kita ni bukan saja jadi ingat Quran alim pakar Bukan saja mengetahui Pakar dia tafakahu fiddin Dia pakar Di sekolah kita ni bukan terakhir Kena sambung lagi pusat-pusat pengajian yang lebih tinggi Di sana kena ada rijal, penjuang Baru Islam itu boleh berkembang Kalau selagi mana tidak ada rijal, tidak ada penjuang Sekadar tahu untuk diri sendiri Batu mengajar bukan bukan mendidik diri sebagai pejuang sebagaimana imam-imam salaf yang lampau Islam tak akan tersebar semua ambil sikap takut Takut nak berdepan dengan cabaran Jadi Islam tak boleh berkembang Imam Muhammad Bahamah ni kena sobat Dalam sejarah menceritakan Sehingga tali pinggang Yang ikat seluar dia tetap putus Bawa-bawa ni orang kan Imam kena baling dengan selipar pun atau apa ni Imam dibaling selipar Orang pun marah ini bukan imam sembahyang sahaja. Iman, imam kepada umat. Pemimpin ahli sunnah wa Dia sebat begitu rupa. Ah tuan bacalah sejarah Imam Bukhari, imam-imam yang ada lah, Imam Bukhari dua kali ditangkap. Ha, naik nama ni sebab dia mati dah. Masa dia ada apa benda orang tak kata dia Imam Syafi'i, Hanbali, Maliki. Jadi imam imam-imam ulama-ulama yang hebat, pejuang-pejuang yang hebat masa dia hidup orang tak sanjung, orang kutuk caci dia ada. Nama dia naik ketika bila? Ketika telah wafat. Salah seorangnya Imam Ahmad bin Hanbal ini. Imam sunnah. Ha, jadi imam bagi orang yang mengikut sunnah Nabi SAW. Ilmu akidah juga disebut sebagai ilmu usuluddin. Ilmu usul, asal, dasar, prinsip kepada agama. Maksudnya sebelum kita mempelajari ilmu-ilmu yang lain, ilmu, ilmu akidah dulu perlu difahami. Itu dia panggil usul, dasar, prinsip. Ha, di antara orang yang menulis buku Usuluddin ni, yang terakhir disebut di sini, uh, iaitu Imam Abu Hasan Al-Sha'ari. Di dalam kitabnya Al-Ibanah an Usuluddiyana. Sebenarnya, saya dah bagi terang di dalam perbahasan kuliah-kuliah yang lepas. Abu Hasan Al-Sha'ari ni, dia ada tiga merhalah. Perjalanan hidup dia, pegangan akidah dia ada tiga merhalah. Yang pertama, dia berpegang sebagaimana pegangan Muqtazilah. Sebab dia belajar dengan guru dia, yang merupakan bapa tiri dia, Ali Al-Jubai. Selama 40 tahun. 40 tahun. Pemikiran akidah Al Fasafah ini sebati dia dalam diri dia. Lepas tu dia belajar, belajar, belajar lagi. Dia nampak apa yang dipegang oleh Muqtazilah ini salah. Apa yang dipegang oleh bapa tiri dia salah. Lalu dia naik atas mimbar, dia tanggalkan jubah dia, dia campur. Dia kata, aku buang akidah, pemikiran, pegangan akidah uh, ni sebagaimana aku buang jubah aku. Lalu di peringkat yang keduanya, marhalah yang kedua, dia mengisbatkan sebahagian daripada sifat Allah dan mentakwilkan sebahagian daripada sifat. Aa, kalau empat sifat dua puluh tu kan, yang tu dia isbat lah. Itu sebahagian daripada sifat Allah dia isbat. Isbat apa makna? Apa makna Isbat. disebab apa? Mensabitkan mengiyakan, maknanya berpegang, menerima. Tulis, kalau yang tak faham tak ingat tulis. Dan sebahagian daripada sifat Allah Taala ditakwilkan seperti wajah, iyad, istawa ditakwilkan. Itu marhalah yang kedua. Marhalah yang ketiga, semua sifat-sifat Allah itu diisbatkan sebagaimana pegangan golongan salaf. Sebagaimana Pegangan golongan salaf ha, Ini peringkat yang ketiga ni orang tak tahu ni Hadut ada sekarang ni Hadut ada sekarang Yang orang ikut Abu Hassan Asyari Yang peringkat sekarang ni Yang aa, sebahagian daripada orang Islam Di seluruh dunia termasuk dalam negara kita Mereka ikut peringkat yang kedua Peringkat yang ketiga mereka tak ikut Peringkat yang ketiga inilah Yang menjadi pegangan yang terakhir dia Selain daripada banyak buku-buku yang ditulis oleh para ulama tentang kembalinya Abu Hasan Al Ashari kepada akidah salaf, hak orang tulis tentang dia tu banyak ah, ada pro kontra. Sekarang ni sebagai jalan penyelesaiannya kita boleh tengok kitab yang dia tulis sendiri. Iaitu selain daripada di antaranya Al Ibanah an Usuli Yang keduanya kitab Maqalat Islamiyin. Yang ketiganya Ar-Risalah ila Ali Sagri. Yang keempatnya Al-Lumak. Keempat-empat kita ini semua membahaskan tentang pegangan akidah salaf. Contohnya kita tengok dalam Ibanah. Di dalam Al-Ibanah Al-Usuli Diyanah. Allah Ta'ala tu ada tangan, Allah ada muka, istawa di atas aras, sebagaimana yang Allah Ta'ala kehendaki. Lalu orang sebutlah Ibanah ni dah berlaku Inhiraf Maknanya berlaku penyelewengan Berlaku tokok tambah Orang kata macam tu Bagi orang-orang yang tak setuju Tentang kembalinya Abang Syahari kepada akidah Salam ni Dia kata kitab ni telah diubah suai Dibuat anayam macam tu Tak apa Kita tengok pula di dalam kitab maqalat islami Yang tidak dipertikaikan Sama Sebagaimana yang disebut di dalam ibanah Begitu juga disebut di dalam maqalat islami dan arisalah ar ila ahli sagri sama banyak ulama sebut tentang dia kembali di antaranya Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam kitab Fusulun fil Aqidah bain salaf wal khalaf. Yusuf so, Qaradawi sebut. Yusuf so, Qaradawi Dr. Yusuf Qaradawi ni baru saja meninggal dunia. Dia kata kembali. Yang keduanya Ibnu Asakir. As Yang ketiganya Imam Zahabi di dalam kitab Siyarul A'la wan Nubala. Ha, oh, saya dah bentang lah banyak kali. Yang keempatnya, Imam Zabidi disebut di dalam Itahaf itahaf Sadatil Muttaqin. Syarah kepada Ahiyah Ulumuddin. Yang kelima disebut oleh Ibn Qasir di dalam Hidayah wa Nihayah. Hidayah wa Nihayah. Banyak tuan-tuan. Tapi ada golongan degi tak nak ikut. Ataupun memang dia tak baca. Ataupun dia tak kaji. Sebab kalau mereka mengiyakan, Abu Hassan Asyari ni kembali ha, Jadi mereka nak apa model Maknanya apa yang dipegang oleh Abu Hassan Asyari Peringkat yang ketiga ini Sama dengan golongan Salafi Sama dengan golongan hadiah tuduh wahabi tu ha, Jadi mereka ni apa model nak menjaga Sebab tu tak kembali Bapak, Bapak wahabi yang mereka kan Mereka ni fitnah Abu Hassan Asyari Sebab itu cakap tak berdasarkan kepada fakta apa-apa hal perlu kepada fakta, kepada bukti, kepada kajian. Kajian ni penting tuan-tuan Apa-apa benda kena kaji Tuan-tuan pergi tengok lah Pernah selalu tengok perbahasan parlimen Parlimen, kedun, dewan penangan negeri tengok Cakap apa mana boleh lah parlimen ni Semua berfakta nanti kena hentam dengan orang Itu dalam isu kita kata dunia Dalam pemerintahan, dalam politik Kena ada fakta Tak boleh cakap ikut dan Kalau buat akidah, bolehkah cakap ikut dan Pakai andaian, lagi tak boleh